Gak bos kulmat gua ini komputer kelas kita doang kamu hasilnya anda lo gini hanya ya sini suka kami yang harus ada bang surah beli di sekolah mana udah kisah temen Tuel hanya libur lagi sekolah nak kelayu ah. Berombang mana ni nak bro? Siapa nak kau? Enggak siapa ya? Muhammad jero pada nak kirim sini mela. Enggak yang sesuatu itu kan nak tolong tak? Và từ nay thôi có thấy được không? Có mai rồi kìa. Không có được sự bằng SBS đó. Ang nono walau kelas tay Malaysia ni angkat kelas apa ang nono high school bekerja tang Malaysia ni Malaysia mana perbezaan sekolahnya? Angkai kini to video kaham kai kai malia ang next time wo nasungi tonggi video kalau saya perlu naya ang nono mana angkai nyalok satu angkai like komen share kangen tapoki kini bakasung tongsi naya tu nono hambai.